report polis yang dibuat sehingga 6 Ogos sekarang? 518. Dan daripada 518 ni yang ada berkaitan dengan election, kesakitan election, dan 20 IP yang kita telah buka, tuan-tuan. Saya dah pergi ke BJA Brigade Tengah, kan, teras di Brigade Tengah yang mengundi awal, tuan-tuan, 1031. Di FIU, tuan-tuan, teras juga adalah 801 yang mengundi awal setakat inilah, setakat yang untuk hari ini, tuan-tuan. So itu saya, tuan-tuan, untuk detail kenaan pengundi awal. Kalau tuan-tuan dan puan-puan ada soalan,